Assalamualaikum geng. Sekali lagi bersama aku Demented, atau lebih mudah dikenali sebagai Abang Dem, di dalam rancangan Demented Gamings. Selamat menjambut 9.39 malam je guys. Pada malam ni aku decide untuk bermain game baru. Game lama tapi aku dapat baru dapat main. Disebabkan apa orang cakap, Jump Force punya penyertaan tak sampai 8 orang, 5 ke 6 orang. So aku rasa Jump Force rasa takut tak meriah nanti bila sikit sangat penyertaan, jadi game jadi sekejap. So aku decide untuk kita santai bermain game Oyen. Haha, game Oyen. So sebelum aku start, aku nak shout out kepada Abezaki to be the first person to comment. Hello Abezaki, how are you? Oyen, why? Waalaikumsalam Marco, waalaikumsalam Daniel, and waalaikumsalam OP Dilio. Thank you very much for joining. So aku harap korang standby ready untuk bermain game ni. Aku tengok macam best. Pernah mendapat beberapa anugerah game ni, Game of the Year aku tak silap. So which is very interested lah untuk aku try. Tak sempat nak try because kita ada banyak game lain, dan kebetulan pula game kita yang apa hantu tu, Alan Wake tu, Alan Wake tu dah habis. So kita main game baru pada malam ni. Okay, alright. So guys, kepada korang yang pernah tengok ataupun pernah main game ni, amatlah dialu-alukan untuk membantu aku, sebab this is also my first time on playing this game. Alright, so it is, they say this game is very fun. So let us try main malam ni, okay. Ada setengah kata, Lempeng Kram kata aku boleh main game ni dalam masa 3 jam. Very very, orang kata apa, tempting. I'll try my best to play this game as fun as possible. Dan aku nak on YouTube jap macam biasa, sebab kat rumah aku tak ada dua screen, aku pakai satu screen je. Aku boleh tengok komen korang kan, miau, bunyi dengar bunyi miau. Ha, ni game Oyen orang panggil. Okay, kepada korang yang menonton, thank you very much for watching. And yang baru join, aku cakap selamat datang ke Demented Gaming. Sima channel aku main game sebagai live almost every day. Hello Joy Boy, apa ni jap, plot twist apa ni? Tengok full walkthrough dia 3 jam je. Ingat Jump Force, Daniel sambutan tak menggalakkan. So aku takut nanti dia habis cepat, so aku tukar game-game ni eh. Alright. Plot twist, stress sebab nama kedebuan. Kedebuan kenapa Opilio? Bang Dan dah tengok ke game yang saya request tu fullnya? Dah tengok dah, insyaAllah nanti kita teruskan je. Okay, tanpa melengahkan masa, Ikuzo, yo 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 bo, start game. New game. Haha, tak pernah main pun. Start game. Haa, ini kalau dalam bahasa Melayu, game ni nama dia game The Stray, ataupun dalam bahasa Melayunya The Oyen. Haa, The Oyen. Dia orang cakap gini best je. Okey ke screen lah guys? Audio okey ke guys? Kalau okey, tak okey, beritahu. Miau. Okey, kita start dengan cutscene dia. Okay, perlu diingatkan eh, aku tak pernah main game ni dan juga aku tak pernah tengok walkthrough dia. So aku just tengok dekat shorts. And then bila aku search dekat Google, dia orang kata game ni banyak mendapat anugerah. So aku rasa macam quite interesting lah kalau kita try main malam ni kan. Haa, ini dia, ada kucing. Oyen, Oyen. Control dia macam mana? Control dia macam biasa kot, macam Counter Strike kot. Oh, full screen. Dia main kucing. Ayang, abang main game Oyen. Cuba tengok live. Haa, sekejap. Sekejap. Cuba abang tengok kamera ni cepat. Game Elsa. Aku terpaksa tutup kamera sekejap. Nak tengok-tengok kat live. Haa, dapatlah watch hour sikit. Saya tak dapat tulis nama kat WhatsApp. Ah, saya tak dapat tulis nama kat WhatsApp. Ingat nak request team kat YouTube. Tak apalah, minta maaf ya Daniel. Okey, kita teruskan pada main game sebab pun tak ramai orang. Bang Dem, dah makan ke? Alhamdulillah Joy Boy, aku berapa makan. Korang pun semua makan. Tuh, apa ni dia? Nyau. Oh, dia main. Dia main. Ini game apa ni sebenarnya? Aku nak tengok kenapa dia kata game ni sampai dapat anugerah banyak lah apa semua kan. Game kucing je kot. Alalala comelnya. Hujan.
Lepas tu terjun. Eh, lepas tu again lah. Miau. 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 Kan kucing aku yang datang. Oh. Ini ada apa ni? Ya, aku tahu. Game ni mengisahkan kucing-kucing terbiar lah. Ha, perjalanan kehidupan kucing terbiar. Q. Oh, dia pun landing tidur juga. Ah. So, kita boleh memahami perasaan kucing kalau kita main game ni, guys. Oh, tidur. Alright. Story kot. Ni game untuk hilangkan semua jenis stres. Ah, itulah yang terbaik. Ah, game ini kalau kata boleh menghilangkan stres. Kalau time koyak main game-game lain, bolehlah main game ni. Kalau kata, bak kata OPD Leo eh. Alah, comelnya. Okay guys, jangan lupa tengok sambil tu subscribe, share and like this video. Kalau kita boleh habis, sebab macam kata lempeng kram kata macam menakutkan. Dan kata macam senang, kalau kita boleh habis malam ni, kita habiskan tu malam ni. What say you guys? Oh, Oyen. Ha, ini. Adakah disebabkan game ni wujudnya nama Oyen sebenarnya di alam netizen ni? Cuba komen sikit. Yo, menggeliat. Ah, macam kucing. Memanglah macam kucing sebab kucing. Oh, okey, hujan dah berhenti dah. Meow. Eh. Dah kontrol lah. Ni kat scene kot. Wow, nice gila lah dia punya pemandangan. Inside the wall. Okay, chapter 1 kot. Inside the... Guys, game ni ada berapa chapter semua? Comelnya Oyen kalah Bang Dem. Oh, nak di ni nak di apa? Di challengekan dengan kucing, memang kucing comel berlaku sebab aku dah tara-tara singa dah, tara-tara rimau. Tak comel. Okay, dekat sini. Meow. As usual, Oyen atau Oyen Adventure. Asal usul Oyen atau Oyen Adventure. Ha, itu ke kisah dia? Oh, okey. Kalau ada yang hitam atas bawah tu, yang pendek tu maknanya menunjukkan dia dekat sini lah. So sekarang ni bila tak ada, kita boleh bergerak lah kan. Ha, jom jalan. Meow. Press alternate to meow. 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 Dengar. Nampak dia meow. Best gila game ni. Tak payah dengar dialog, tak payah dengar baca apa, mengiau je. Ha. Miau je. Apa tu? Tekan apa ni? Tekan apa ni? Tekan Q. Tekan apa ni? Space. Oh, lompat. Alright. Miau. Miau lagi, miau lagi. Panjat lah space bar. Eh, tak boleh. Oh, kena ambil lajak. Q. Q. Oh, asal kuku. Ah, ini dia asal kuku. Sampai bila kena asal? Q stop. Okay dah. Yow. 10 chapter bapak banyak. Bila lagi jump force balap? Okey, nama telah didaftarkan. Nanti bila aku nak open sale lagi, aku akan buat masuk, aku akan forward balik yang baru-baru ni punya roster dan kita tengok update. Once kalau kita dah cukup sesuai untuk kita berjump force, kita akan jump force eh. Maybe esok malam aku tak tahu, insya-Allah tengok macam ni ya. Space bar. Malam ni kita layan miau lu. Q. Oh, minum. Nyap, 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 nyap. Alah, sebiji macam panggil kucing, guys. Oh, dah, jangan minum minyak, kan kencing. Miau. Eh, apa ni? Q. Oh, minum lagi. Minum minyak buat apa? Miau. Eh, tu gula. Space bar. Oh, okey, jom. Meow. Meow.
Oh, apa ni? Q. Ha ha ha. Ala la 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 la. Eh, burung, tangkap burung, tangkap burung, tangkap burung. Tangkap burung. Alah, tak tangkap ke? Ini ada pintu ni, boleh masuk tak? So, aku berani sikit nak main game ni sebab apa? Dia tak ada unsur-unsur hantu. Tapi bila keram kata macam menakutkan je bunyi je. Space bar. Oh, boleh nak tani. Oh. Space to change jam. Oh, tekan lama-lama. Dah tak ada pun. Satu. Oh, tekan lama-lama. Ah, nice. Oh, kau nak lari tekan shift. Tunggulah. Kau orang laju sangat. Kau dapat merasakan hidup sebagai seekor kucing, guys. Oh, best lah pula. Hold to observe. Asal kau nak tengok apa? Oh, macam zoom lah. Alright. Ah, okay. Faham? Okay, ni macam tutorial lah senang cerita. Macam tutorial. Niau tadi. Abang Zaki komen awal lagi. Alamak. Dia macam je lah awal lagi ni. Oh, ni okay. Ni kat scene dia. Sebab ada hitam atas bawah, tambah tu. Ui! Oh, no, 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 no. Control, kena control. Boleh control tak? Tak boleh, ni kat scene. Oh, no, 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 no. Oh. Serius lah. Eh, kita boleh lah tak benda tu? Ah, kesian ni. Oh, no. Kita boleh lah tadi. Kita boleh lompat kan? Alah, eh, kan? Tadi kat scene macam mana boleh? Mana boleh? Aku rasa this is part of the story kot. Oh, tempang. Oh, tempang dia. Ah, macam mana? Nak pergi klinik. Klinik. Nak pergi klinik haiwan. Minum air. Minum air. Tak boleh nak. Alah, sianya. Alah, oi, mati. Asal aku duduk atas air lama sangat akan mati. Aku macam komen kejap eh. Eh, jap. Kat sini, okey. Kucing banding pun boleh buat macam tu. Tak percaya, cuba buat. Cuba buat. Jangan. Aku ada 5 ekor je kucing. Semua-semua tu aku sayang. Kan sakit salah seekor. Sakit hati aku. Kan senang lagi spoiler. Loh, janganlah. Aku pun sedih kot. Kenapa? Tak, aku berdiri atas air lama sangat ke sebab dia mati? Dia pun mati kot. Pengsan je kot. Oh, mana tahu tu? Apa tu? Pokemon? Tikus? Lobster? Oh, tak mati. Dia jatuh pengsan je kot. Dia rehat. Alah, tempang lagi lah. Okay, ni nak gimana ni? Oh, alhamdulillah dah sihat. Miau. Panggil kawan. Oh, kawan tak ada lah. Takkan kawan nak turun juga kan? Oh, ni macam tempat pembuangan sampah ni. Masuk sini ke? Kat ada ni. Jalan. Boleh panjat. Loh, sorang-sorang. Oh, chapter 2. Weh, cepat je chapter 2. The Dead City. Ha, ni orang kata apa, pekan maut lah ni, pekan mati je ni. Okay.
Alright. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Apa tu? Apa tu? Tikus. Asal mengerikan sangat tikus ni. Guys, siap pergi mana guys? Ikut tikus tadi ke? Tikus tadi pergi sini. Oh, space bar. Okay. Oh, atas. Oh, tingginya. Boleh lah. Oh, kucing. Mesti dah boleh kan. Oh, jom CCTV terkejut aku. Hampir. Meow. Eh, dia boleh cakap CCTV? Dia boleh cakap CCTV. Sini. Yeah. Meow. Comel lah dengan CCTV tu pun comel. Patut gini ni. Oh, tu bawah. Weh, ni open map ke apa ni? Macam mana ni? Tak ada map ke? Map. Ni gimana ni? Dengar tak boleh tadi guys. Seram pun ada. Tapi bukan gian tu kan? Dia kan kucing je. Oh, tu kot. Clue dia. Oh, pucut! Weh, tikus. Tikus apa ketam? Eh, ni orang ke apa ni? Oh, robot. Takut pula. Aku tengok belakang ada benda. Apa ni? Anak panah pergi sini. Ha? Space bar? Space bar? Lepas tu? Oh, boleh naik atas ni? Nak gimana ni? Tak ada gimana turun. Okay, dia punya gameplay dia guys. Sikit-sikit macam... ada ala-ala macam ni kot. The... Little Nightmare kot. Cara gameplay dia kan. Kucing bandam apa ni, suara miau dia pun macam sedih je. Habis tu kena tinggal sorang-sorang Leo. Harap kucing bandam tak tidur kat sini. Ha, dia tak tidur sebab apa, dia duduk kat luar. Sekarang tengah makan. Dan siapa kata jantan semua tegas-tegas. Dengan kucing pun lembut gila tau. Yaza, kucing ialah makhluk yang disayangi oleh Nabi dan juga sahabat dia. Ha, tak adalah ada istilah Abu Hurairah tu. Bapak pada segala kucing. Ha, itulah maksud ubat Abu Hurairah ya. Gelaran yang diberikan oleh Rasulullah kepada sahabat dia. Miau. CCTV tu mengangguk. Eh, boleh space bar? Memang perangai kucing. Menjatuhkan pasu. Ni mak... Help. Oh, tolong. Eh. Eh, ni apa? Ni air. Air lecah ni. Air becak. Okay, lalu kat sini lah. Gimana? Oh, situ. Okay, nice. Wah, padu guys. Yeza. Baik. Okay. Anak panah tunjuk pergi belah kiri. Ada Stevie. Cuba panggil Stevie. Hello. CCTV dia mengangguk je bila kucing cakap ya. Sekali-sekali. Miau. Nampak tak dia goyang dengan angguk? Miau. Takkan tak ada orang? Follow me. Sini. Okay, lepas tu. Turun balik. Oh, next tu. Okay, go. Yezah. Okey, nampak dapat map baru ni. Oh, sana apa ni? Apa ni? Q. Oh, angkat. Lepas tu? Angkat apa? Tanah air. Ada bunyi air ni. Oh, ni. Sini. Ni air minitik ni. Nak minum. Dah kena membuku cinta tadah kot. Tak masuk pun air dia. Nak buat gimana ni? Nak gimana ni? Oh, jam. Guys, kalau korang dah pernah tengok orang main kata pun pernah main game, tolong beritahu sikit macam nak buat ni. Aku main balon je ni. Dengan bawa baldi ni. Oh, dia boleh angkat. Nice. Space. Oh, ni kipas. Drop.
drop. Betul? Buka pintu. Halah, macam nak buka pintu? Miau. Tapi kucing tu memandang ke arah kipas tu. Adakah kita ke lalu kipas? Macam lalu kipas ni? Tu bukan lompat Bang Dam tapi muntah berapi Patrick Pokemon keram. Oyen kesorangan Bang Dam menemani. Yelah, Yeza kita menemani Oyen. Tapi sekarang ni masalahnya, dia duduk pandang kipas tu, makna kena turun ke macam mana? Oh, okey, cetrai. Ha! IQ hebat guys. Alamak, apa benda ni? Boleh ambil balik tak? Tadi, sangkut kipas, rosak kipas. Barbecue. Oh, ni boleh angkat juga. Bapak tinggi. Panggil kucing. Memang panggil kucing. Memang dia kena tolak semua benda yang terbawah kot. Buat je lah. Boleh buat lah. Lantak tolak lah semua. Apa boleh buat? Macam lompat ni. Lagi sebelah. Oh, boleh. Okay, go. Tinggi je lompat. Oh, atas lagi. Space bar lagi. Okay, dah sampai ke atas. Oh. Tolak ni. Tolak ni pula. Was it supposed to be like that? Eh, boleh switch bar? Turun bawah kot. Dah pecah cermin dah tu. Oh, okay. Ikut perkataan follow me tu. Gimana ni nak pergi ni? Oh, asal kuku. Ni selalu kucing nak berak buat macam ni. Bukannya asal kuku. Ni sampai bila? Sampai dia berak ke apa? Nak buat cari sampai dia berak ke apa? Lambat je. Tak jadi apa pun. Okay, aku baca komen kejap. Cuba drop baldi tu dekat kipas tu. Yes, cuba tolak barang dekat kipas. Yes, dah okay, dah lepas dah selesai. Cantik, thank you guys. Tak sempat nak baca komen. Aku terlalu... Ni nak buat apa ni guys? Oh, tu dah apa lagi ni? Q. Dari kejap ni nak berak ke apa ni? Tak ada apa pun. Space bar. Ada makanan? Oh, nak pergi makan kot. Oh, anak panah tu sana. Pergi sana, okay? Ah, ada air minum. Ah, minum. Yang ada escape satu. Tengoklah live memang tengah main game Oyen. Game apa Elsa. Okey dah, dah minum dah. Lepas tu. Fokus. Okey. TV ataupun skrin akan tunjuk anak panah memberi kita hint lah nak ke mana kan. Alright. Oh, sudah. Wih. Oh, nice lah. Betul ke mana ni? Sini kot. Wih, tikus. Eh, tikus. Dahsyat tikus dia. Kenapa macam robot tikus dia? Ni nak buat apa pun tak apa kot. Ada apa-apa ke? Tak ada apa pun. Ini panjat je kot. Panjat je. Bosan juga je kucing eh. Oi! Apa tu? Minions! Eh, robot! Oh, terkejut aku! Apa ni?
robot cyborg. Dia nak ke mana ni? Takutlah pula tikus tu. Ya, dah takut. Okay, aku baca komen sekejap. Macam order kat mamak pula Abang Dam ni. Tahun 2069. Ha, tu dia. Ya. Mic off. Mic on. Meow. Game ni rajin guys. Sebab dengan detailsnya, dengan sif. Oh, tikus. Tikus. Itu apa benda tu? Panjat tak? Oh, habis. Habis kucing ni lah. Weh, apa ni? Oh, okay, cutscene. Oh, yeen. Weh, ramainya. Ha. Weh, Lari. Hold, left shift. Weh, wow. Ramai. Wih, left alternate. Left alternate. Nak buat apa ni? Dah lari sampai bila ni? Tikus. Ramai. Ada. Weh, terperangkap. Lari. Wih, eh, binatang apa ni? Wih. Ini tikus ke apa? Alah. Aduh. Wih. Boleh mimpi ngeri ni. Binatang apa tu? Minions. Okay, dia dah start susah dah. Dia dah start merapu-rapu dah ni. Okay, sekarang ni aku rasa kita elak-elak lah bila. Lompat tak boleh eh. Ay. Adik. Okay. Yes. Woi, ramai ni setan ni. Woi. Ni nak lari sampai bila, sampai mana ni? Ni apa benda sebenarnya? Dia bukan tikus ni, macam minion cyborg ke apa benda? Hii, sioknya. Alright, nice. Anak panah menunjukkan. Selamat dari mimpi ngeri. Okay, geruk kepala jap. Anak panah kata left alternate to meow. Oh, bila kita meow, dia tunjuk anak panah nak ke mana eh? Apa, naik tangga? Oh, sini. So, adakah dalam game ni musuh kita tikus-tikus tu? Adakah itu musuh-musuh kita dalam game ni? Agak mengerikan lah kalau musuh dia macam tu. Sekejap. Alah, phone aku bateri habis pula. Sekejap ya. Aku boleh charger sekejap ya. Aku cakap main kejap. Bila Island of Woman jumpa Luffy, be like. macam tu lah Luffy kan. Kisah Abang Dam pencinta kucing dan Oyen. Tak tahulah. Cik tu miau tengok. Spacebar. Tingginya. Nak pergi mana ni? Oh, sana. Di atas. Jom
bawah. Turun bawah lagi. Okey, aku dah. Oi! Si baik tak itu. Aku dah cuba memahami dah kehidupan seekor kucing sekarang. So, menjadi kucing bukan senang je, guys. Oh, tolak tu. Nak turun bawah ke? Takutlah pula. Kau jumpa tikus robot tu lagi kan? Oh, nak panah kata ikut sini. Okey, okey, okey. Okey, dia kita dah kedai sampai kedai Dobby dah ni. Kenapa lagu seram ah? Macam nak gini? Press alternate to meow. Oh, bila kita meow tu macam lampu ni bagi, dia akan mengaktifkan tutorial lah macam nak ke sana. So nak kena panjat tu kena lalu ikut tali kot. Macam nak ke sana? Sini. Lepas tu? Oh, nak buat macam ni? Itulah kucing bandai merasa selama ni. Tidak mudah. Hei, dia orang mudah guys. Aku pergi makan. Nak ke mana ni? Okay, anak panah kata kena pergi belah sana. Tapi untuk ke sebelah sana, lampu ni kata kena lukuk tali naik kat... Miau. Oh, tu CCTV tu mengganggu. Macam nak panjat sana? Susah ni. Macam mana ni? Dah lah bunyi lagu suspend. Tak nak lah. Sudahlah. Oh. Oh okey. Gerakkan benda ni. Macam tu. Wow, nice. IQ brain yang sangat hebat. Lepas tu? Oh, sana. Yazzah, terpadu point guys. Hebat tak, hebat tak, hebat tak. Siapa sangka? Meow. Meow. Nak ke mana ni? Weh, ni open map dia siap open world ke apa ni? Okay, turun bawah. Weh, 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 weh. No, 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 no. Weh, weh, weh. Rancak boboi. Eh, ke mana ni? Oh, sana. Guys, aku dah merata hala dah ni. Oh, macam nak pernah ke sana pula eh. Thank you. Mak ai panasnya. Marah ke apa ni? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, video live malam ni terjolin Nescape O. Yang padu point. Ha. Ke mana ni?
Miau. Wih, sus. Macam mana lagi sana? Tak ada keluar simbol spacebar. Oh, tolak ni kot. Tolak kayu ni. Kan? Q. Oh, kena panjat atas. Oh. Oh, right, nice. Tolak kayu ni. Ya. Hebat tak kita? Hebat tak kita? Ha, miau. Ah, pergi sini. Di sini. Kayak gini ni. Alright, ya sampai. Ada ni. Woi, sampai sini masuk. Itu bukan, apa ni? Jiran sebelah sendawa. Tak ada orang sendawa kuat-kuat macam. Okey. Kuat gila sendawa kan? Kena turun bawah. Kenapa tak pergi sana? Atas ni pun boleh juga. Okey. Nice. Wih, nak naik atas tu ke? Jahanam jauhnya. Hoi. Boleh ke sini? CCTV. Actually, every time CCTV tu mengganggu aku nak tergelak. Okay, aku cakap sekejap. Sudah sakit, Bandem. Anjak berbuat, saya kecut telur. Kenapa? Lepas Bandem Nescafe, terasa aura Conqueror Haki. Yes, terasa House Suku Haki setelah meminum Nescafe ni. Ah, memang padu pot. Terus auto pandai. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ah, nampak terus sampai. Terror tak? Eh, tak lagi. Gimana ni? Lihat ni. Okay. Yes. Oh, ada situ. Eh, gimana ni? Tutup. Oh, sini kot, sini kot. Ah, nampak. Meshi, meshi. Okey, dah sampai satu map baru rasanya ni. Sekejap. Apa ni? Q. Oh, cabut bateri. Nice. Okey, drop. Boleh nak panjat kat situ kan? Yeza. Hui, chapter 3 dah, the flat. Senang gila-gila. 10 chapter semua eh. Ah, boleh settle ni malam. Kalau macam ni lah boleh settle cepat ni. Q. Oh, dia nak berak. Nyau. Apa tu? Need help? Alah, comel CCTV tu. Eh! Data corrupted, need help. Kena ada quest dekat sini. Ha guys. Kena type code ke apa ni? Oh, betul. Serius ah. Enter the door, turn on, find a body. Pandai pula kucing ni tengok monitor je. Open the door and find a body. Okay, door dah terbuka. Sini kan? Oh, sudah.
Oh, berata CCTV. Buat apa ni? Q. Lepas tu nak letak mana bateri ni? Oh sini. Ni nak letak mana bateri ni? Oh sini. Tak ada apa pun. Apa tu? Oh, bos tu kot. Ini apa ni? Apa benda yang bulat-bulat ni? Ni macam pelak kan? Q. Okey. Dah start main puzzle dah ni. Kena cari 4 bateri eh. Nak cari kena bateri lagi. Habis dah bateri ha. Oh, ada kunci. Kena kena ambil kunci tu. Oh, tu bateri tu ha. Q, nice. Ah, okey, bubuh sini pula. Kan? Kena simpan 4 eh. Kat mana lagi lagi 2? Korang tahu tak? Bawah pandem. Pandem kena cari 4 bateri kot. Ah, tu aku pun rasa macam tu juga. Sekarang Oyen nak hack. Buat kata topi dia. Mana bateri? Miau. Mana lagi baterinya? Ha, tu lagi. Ha. Nice. Eh. Okey, lagi satu bateri. Kat mana satu bateri ya? Cari benda menyala. Apa yang benda tengah menyala sekarang? Oh, atas tu. Gila. Siapa sangka? Yes, complete dah 4 biji bateri. Okey, nampak. Baikkan kucing kau boleh buat macam ni. Terpadu point guys. Banyaknya benda apa ni? Apa tu? April Fool. Apa tu? April Fool. Humprit Zoo. Humprit Zoo. Ni robot ni. Ya dah tu. Ha, patah kepala. Ah, tu bateri. Apa ni? Tikus tu. Ni apa ni? Dia ambil apa tu? Nak buka mana benda ni? Apa benda ni eh? Kat mulut, kat mulut ni? Apa tu? Apa tu?
Kucing bandan pun pandai hacking ni. Dia selalu tengok bandan live. Mungkin nak ambil alih. Jangan kau coba. Tapi sekarang guys, dia telah mengangkat satu binatang ni. Aku tak tahu nak letak kat mana. Kat mana dia letak binatang ni? Rasa-rasa korang nak letak kat mana? Ke kat luar? Dia tengok apa tu? Oh, anak panah kat situ. Ha. Letak. Wah, terbaiklah. Ini apa? Drone. Tikus tu ke? Eh tak, tikus tu tak terbang. Ni terbang. Oh, cut. Drone. Okay, kita try kat scene ni, kat scene ni. Drone. Alah, comel yang drone ni pun. B12. Meow. Main dengan kucing macam tu lah. Rosak tu. Oh, jadi kawan. Oh, oh. It work. I'm free. Thank you. So believe the cameras. A cat in a dead city. Huh? I can't remember my name. It seems my memory is corrupted. I've been trapped in the electronic networks for so long. I know I work for a scientist who lived here. For now, you can call me B12. That's what it says to my exterior. It's dangerous in the dead city, but you seem like you know how to handle yourself. Let's get out of here. Follow me. Oh, ikzu. The key unlocks the door. I remember that much. Okay. Let me get that for you. Okay. E. Very good. Battery low already. Come over here. Aku tak tanya bateri-bateri handphone. Aku tak sembang kau pun. Sibuk je lah. Aduh, Google sekejap. Dia ke mana tu? Lama dia. Guys, pergi mana guys? Sini. You are going to have to put this on. Oh, ada bag. Baring tu. Oh, dia tempat charge dia kot. Dah, kau nak baring sebelum bila bangun lah. Okay, lepas tu. Berat. Kenapa kau ni kucing? Oh, Yen. Kau dah kenapa macam tu? Ya Allah, huduhnya. Oh, sudah baring. Dia nak buat apa ni? Sampai bila duduk macam ni? Jalan macam kucing semelit dia. La ilaha illallah, bangun. Kau bukan-bukan. Oh, beautiful. For small quadrupeds like you. Is it uncomfortable for you? Don't worry. You'll get used to it. I've digitized the key and stored in the backpack. Okay. Press tab to open the inventory. Ooh. Nice. R examine. R. Oh, si ada hard disk tu. Pakai keychain. Switch item. Satu ataupun dua. Okay, tak ada dah. Start admit. Tap. Oh, memory tak ada apa eh. Okay. Tap exit. Okay. Easy. Easy. If you ever curious about an object, you can show it to me. Okay. Or others if we come across any. Okay. Now let's go out of this flat. Okay, Ikzu. Oh, robot dia jadi kita punya kawan lah. Q. Tak habis-habis. Sampai bila kau nak buat macam ni?
Cucu nak keluar. Apa tu? Oh. Oh, macam tu eh. Hebat. Wow, a torchlight guys. Wah, hebat kucing bukan jalan-jalan guys. Ketuk ketuk. Jangan ketuk kucing orang pun syok kau dapat robot macam ni. Digital code, digicode. Alah, berapa nombor dia? Sekejap, sekejap. Aku rasa dia punya code kat dalam tu tadi. Torchlight, torchlight, torchlight. Macam mana keluar torchlight dia? R. Oh. Sekejap, sekejap. Tab. Torchlight tadi apa? R T Z X Z X C Control Alternate R kedua. Sekejap. R kedua. Oh, dua. Okay, so kod dia ialah 3 3 7 4 8. Thank you, Leo. Berapa nombor kod? Lupa lagi dah lah. Hai, 3 7 3 7 4 8. Okey, okey, okey. Jom. 3 7 4 8. 3 7 4 8. Nice. What's up? Paru point. Look at this place. Okay, I'm looking. The elevator in the distance. That's important, I think. I know need to go. We need to go out. Okay. So buat apa ni? We need to get to that big elevator, right? I'm sure seems like a way out. Okay. Kena space bar kot. Wih, ni apa benda pula dah tu? Macam tutorial dia lah, dia nak beritahu kita gimana kan. Alright, kita lain kat scene with, I remember the outside. It feels like I have been there before. Is this where you came from? I promised someone I would go there. Promise who? This postcard, a mural was painted from it. Let's take it. Okay, new item. Why do I have these memories? How did they get there? Let's keep going. Okay, so memory recovered 3%. Okay.
Okay, go. Oh, turun tu. Weh, dengar tak suara tu? Ha, tu tu suara tu. Naik terus, naik terus, naik terus. Oh, ramainya. Lagi, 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 lagi. Lagi, lagi, lagi. Tak mahu, tak mahu, tak mahu, tak mahu. Apa tu? The Slums Chapter 3 dah ni. Eh, apa tu? Kenapa dia takut? Nak pergi mana ni? Wah, robot-robot semua takut dengan kita, kenapa? Ha, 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 ha. Okey, kita langkat sini ni, kat sini. Ah, robot takut dengan kucing ke betul? Robot takut dengan kucing? Ni apa ni? Musuh ke? Kelawan dia ke apa? Kelawan dia? Bahasa apa tu? They seem to have their own language. Okay. You are no Zerk. We are not family with your kind. You are welcome in our village as long as you don't eat anyone. Dah kau tu robot, aku nak makan macam mana? Oh, baik robot ni. Okay. Sekejap, let me get this thing straight. Adakah cyborg-cyborg robot-robot ni semua takut dengan arnab dengan kucing? Eh, ramai lah robot-robot dia. Eh, ramai. Ramai. So, the Dead City ni aku rasa lah tempat di mana didiami oleh robot-robot. You look lost. What do you need? Show item. Oh, a picture. They're outside. Ridiculous. Ridiculous. This elevator isn't operational. Everyone knows the impossible to leave this place. Well, except the outsiders. But they're all gone now, except Momo. You can try to talk to him if you want, but he gave up on trying to leave. It's for the best. He lives high up the building at the Oren, Oyen neon sign. Oh, duduk kat atas tu. Okay. Press 1 to ask Peter for help. Don't hesitate to call me anytime. I'm here to help. The guardian asked us to talk to Momo up the big building with the orange neon sign. He is the only lead we've got for getting out of here. Okay. So kena naik atas tu lah. Cerita pasal Q. Hello. Ramainya. You gave us such a fright. We thought you were Zerk. Apa Zerk ni musuh dia orang kot.
you thought you'd take an elevator? I've never seen that thing work. I'll be 3-4 years old tomorrow. Gila mah. Lama-lamanya. Show item. Okay. Our long gone ancestors, the soft ones, left us this city. Our home is near is their legacy. Okay. Aku cuba buat andaian sendiri eh. Bila kata our long gone ancestors ni mungkin dia masukkan apa nenek moyang dia yang dulu-dulu yang soft. Soft tu maksudnya kuasa manusia biasa lekuk yang berkulit lembut ni kan. Macam dia orang semua robot. Jadi dia orang besi, so dia orang keras lah. So mungkin itulah yang dimaksudkan dengan long lost soft ones. Tu kan dah. So aku cakap main kejap. So Zook tu yang minion tu. Oh, Zook tu minion tu eh. Okay. I think we'll some pictures just like this. Did you show it to him? Okay, go. So means kita punya mission ni kena atas tu lah. Bapak jauh, macam nak pergi sana? Halo. Halo. The circles of light are pleasing to watch, but I want to see the real sky one day, huh? Okay. Circle of light. Oh, dia orang dalam dome ni aku rasa. Sekejap, mana nak pergi tadi? Oh, situ lah kan. Nak ke sana, atas tu kan. Ah, tu dia. Ni lekuk Momo tu. Sedih. Nyau. My friend had this dream too, but now they're gone. Oh, no item. Momo's notebook. You're on your own. I'm done with the outside. Good luck. Okay. Son Clementine, Balthazar, Doc, and Momo. It looks like Momo's name was added later. I think we should find the other notebooks. Okay.
Are you still looking for the useless notebook? Okay, dah selesai dah kot. Suka-suka hati je. Okay. Q. Ah, sudah pakai topeng. Oh, alah, jalan tak betul. Jalan tak betul. Macam apa ni? Alah. Weh. Menyesal pula aku buat tu. Wih, gelap je tak nak. Takutlah. Ini gimana ni? Ini apa ni? Q. Dia boleh main pula. Wish. Gimana ni? Cakap lagi. Blue metallic way. Metallic way. Gimana ni? Ih. Boleh petis, ada makanan tak? Meshi, meshi. Ada apa tadi? Tak ada apa. Kasi tempat gelap ni kot. Okay, kita masuk tempat gelap ni. Terus slide. Tak ada apa pun. Gimana ni guys? Panik gimana ni? Keluar balik kot. Ke sana. Keluar balik ni rasanya. This symbol on the wall matches the notebook. Okay. Apa tu? Oh, kena pergi sana. That seems like a lead. Okay. Di sana lah. Semua orang lah ni.
Sir Notebook, it's the same logo as the Momo gave us. Oh, ni Clementine. Okay, lagi dua. Lagi dua notebook. Semua ada empat notebook kan? Nak cari. Di atas. Okay, aku baca komen kejap eh. Ya Allah, semut banyak kenapa ni? Bandam interested tak dengan game Dragon Ball tu? Asal macam ada benda bercahaya dalam bilik gelap tu. Ada benda bercahaya? Sekejap ni ada macam ada budak ni. Benda bercahaya dalam bilik gelap. Bilik mana bilik ni? Mana ada? Kita dah masuk dah ni. Oh, tekan mouse eh. Oh, tekan mouse dia tekan atau slide. Okay. Gimana ni? Bercahaya kat mana Leo? Dekat rumah Momo tapi tak apalah. Ayuh teruskan terus story bank. Okay baik, jom teruskan. Macam mana begini? Woi, apa ni? Oi. Oh, ada benda tertinggal lah. Mana ni? Kita pergi sana tak? Tak boleh, ada duri tu. Tak boleh pergi. Press 1. Okay. I think the outsider seems to live in the upper flats. We won't find anything in the narrow streets. Okay. Kena naik atas. Jangan nak jatuh. Dia suruh kita naik dekat tingkat atas eh. Orang suka dia. Dia cakap tadi kena dekat pergi ke tingkat-tingkat atas sebab apa takkan jumpa apa-apa dekat ground floor.
Di atas kot. Eh, banyak benda nak kena explore ni. Okay. Jalan keluar. Ah. Macam mana kita nak naik atas ni? Okey, kita turun dari sini tadi kan. Macam naik atas, awak sini kot. Sini naik atas. Okey. Naik atas dah. Ke mana ni? Atas lagi. Situ tak boleh pergi guys. Ada duri tu. Belah sana. Mencabar ni. Alright. Okay. That's two notebooks. Only one, two to go. Okay. We have to look in the abandoned flats of the area. You should be able to see them all from the rooftop. Look for an outsider logo. Oh, logo outsider tu. Macam logo outsider lupa dah. Logo outsider macam mana? Ah, yang ada bulat dua titik tu. Ada bulat tu titik dua kat atas. Okay, tu logo outsider. So means tengok kat bangunan yang ada logo tu, kita kena pergi situ. Ah, yes. Nampak tak tu? Ah, sana satu. Okey. Rasa dah pergi dah kot situ. Wah. Q. Ha, ni logo outsider. Okey. Eh, kita dah datang sini ke belum? Belum kan? Eh, ke sudah? Okey, belum ni.
kena cari. Ah, tidur. Lah, kau boleh tidur kat situ. Berapa lama kau tidur? Hey. Mana cari? Oh, little to go. Let's take a look in the abandoned flats of the area. Should be those who are rooftop, look for an outside logo. Okay, dah. This is outside logo yang aku jumpa lah kan. Mana dia suruh cari dalam kawasan-kawasan ni? Oh, ni buat apa? The details graphic memang nice guys. Memang tidak dapat disangkal lagi. Tapi game dia, aduh. Susah nak brain. Okay, ni logo Outsider ni. Nampak ni logo Outsider. Kat atas lagi ke? Macam mana naik? Ush, susah pula. Nampaknya saya seorang je lah teman abang Dem. Atau game ni kurang berat sebutan agama. Yes, aku rasa begitulah. Tapi tak apa, aku akan cuba juga main game ni. Sebab apa, game ni is very nice. Aku suka sangat. Dia memerlukan sedikit konsentrasi lah. Atau apa tu? Kenapa dia bulat kat situ? Ketupat tempat dia tidur tadi. Oh, tu tempat tidur tadi. Guys, apa ni gimana ni? Aduh, tolong tolong lah. Tak aku gimana ni? Okay, kalau sini bukan. Saya tengok lagi. Kat bangunan mana ada logo Outsider tu.
Ha tu logo outsider kat atas tu. Yang tinggi tu. Kalau ni tu bawah. Tu yang logo tu. Situ. Situ. Macam mana ke sana? Jauh tu. Kita tengok sini, tengok sini. Tengok sini. Sini boleh kot. Kita bukan dari sana ke? Cepat tengok. Sana ni. Hujungnya. Hujungnya. Okey. Wah. Lain macam. Marah. Robot pun boleh terkejut eh. Oh tu. Asyik kita dari sini kan? Eh tak, tak tak tak, tak tangi. Ha. Oh, bateri. Okey, cek bateri tak mana pula. Oh, tak tu. Kan. Nak buka mana bateri ni? Aduh. Sekejap. Okay, ni logo outsider. Cabar guys. Bateri tu nak diguna untuk apa? Okay. Oh bubuk kat sini. Try tengok. Okay rasa-rasa baling bateri kat kaki pan kot. Oh tak. Bateri kaki pan ni. Tak ada kutip lah. Oh sudah.
air jap sambil mengusap keliling. Ramai tidur di sekolah. Helikopter dekat bawah bandem jelas masuknya. Dekat bawah bandem jelas maksudnya. Oh, maksudnya apa tu? Another book. Yes, jumpa dah buku yang ketiga. Nice. So kita kan satu je lagi buku tinggal. Alright, so jom kita keluar. Mari jalan keluar, jalan keluar ni, jalan keluar. Oh. Nice. Okay. Di manakah logo outsider yang seterusnya? Yang ni dah pergi tadi, kan? Yang tu dah pergi dah tadi. So, mana lagi ya? Sana lah kot. Okay, situ. Kita try tengok sana nak. Eh, kita dah pergi dah sini kan? Dah pergi dah. Tadi kita ke sana kan? Ke bukan? Bukan kot. Ke ya? Wuih, macam mana macam ni? Dahsyat, dapat air. Bukan. Kita dah pergi ke belum sini? Dah kan? Tak ada apa kan? Satu lagi buku guys. Cabar. Dia kena relax main game ni guys. Dia kena banyak berfikir. We found 3 notebooks. One more we are good. So next. We have to look in the abandoned flats of that area. You should be able to see them all from the rooftops. Look for an outsider logo. Okay.
Kita nak tekat-tekat atas register dia. Ni logo outsider ni. Outsider. Tapi sebab kita dah masuk dah sini kan. Sini kita jumpa apa-apa tak? Ni dia gelap tu kan, tapi tak jumpa apa kan. Ada apa-apa terlibat kat sini ke? Eh, buat tidur pula. Situ kita dah pergi. Okey. Rumah tu kita dah pergi. Dan selepas ada remote tu. Yang ni pun kita dah pergi. So rumah mana kita pergi ya? Ini kita dah pergi dah yang first tadi yang percaya orang tu. Yang tu kot. Eh, dah pergi dah yang saya buat besar, yang paling tinggi tu. Haa, lah semua dah pergilah. Ada berapa tempat langsung. Ada logo outsider tu. Yang tu kot. Kita dah pergi dah yang tu. Yang ni yang tengah ni.
Ha, yang tu. Yang ni kan? Ha, ni. Tu dah pergi dah yang tu. Yang ni ni, yang pintu yang ada, ada grill ni. Macam pergi situ lah. Yang kita juga sini kan? Tak, sini yang kita jumpa tu. Kita jumpa buku ketiga tu kan? Betul lah sini. Yang kita keluar kat sini ha. Ada macam je entus dia. Tempat entus dia macam. Ini yang kita jumpa tadi. Musuh di sana kot. Lepas tu, terubah lagi. Companions have evolved so much. In the early days, the simple and merely limited human art. Okay, memory covered. Okay, aku pasukan komen kejap. Cuba alihkan kotak depan pintu. Depan, kotak depan pintu mana tu Leo? Pintu mana dia? Okay Leo, sebelum aku teruskan, mana betul kita pergi? Ataupun yang aku tak pergi lagi? Cuba komen. Aku tunggu hang kau punya cadangan. Aku macam dah rasa macam dah pergi semua tempat dah ni. Oh, Hang Dem. Bang Dem. Ye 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 ye. Ye ye. Apa tu? Kat mana? Kat mana? Kat mana? Ke mana patut aku pergi sekarang? Aku dah rasa aku dah pergi semua tempat dah ni. Buku yang last tu kat library. Alamak, library kat mana? Kalau dari sini nak ke library tu kat mana? Aku tak ingat jalan. Kau nak kena try satu-satu. Bandai mana dapat kunci tak, tak dari library. Library yang abang yang pergi tadi, library eh. Aku tak ingat library kat mana. So aku rasa jom kita try satu-satu. Boleh? Kita pergi asyik dulu yang first eh.
Okay, library. Terus jumpa. Okay, aku cakap main up. Library, yang ni ikut library sebab banyak buku. Library yang banyak pergi tadi sebab buku yang last tu dalam vault. Buku yang last tu dalam vault. Okay, vault tu kat mana? Aku rasa dekat dalam library ni. Vault tu kat sini. I found the keys to your safe. You need to be more careful with this. It is not enough to buy your safe behind a bunch of books. Okay, maknanya vault tu dekat belakang buku katanya. Eh. Di belakang-belakang buku dia kata, di belakang timbunan-timbunan buku. Oh, tu kot. Ni. Sini ke? OP. Buku tu dekat sini ke? Dia kata buku tu berada di belakang. Peti tu berada di belakang timbunan-timbunan buku. Mana? Kan. Mana? Panjat kot. Panjat mana sini? Tak ada panjat. Okay, panjat ni. Bawa balik. Panjat eh. Okay, dengar baca. Okay, I found the keys to your safe. You need to be more careful with this. It is not enough to bury your safe behind a bunch of books. Behind a bunch of books. So, di sebalik timbunan-timbunan buku. Tadilah. Dah bersepah dah buku aku buat. Keluar dah. Sulit-sulit. Okay. Ini peti apa ni? Peti ais. Peti ais pun simpan buku. Teruk tu library ni. Aku cakap main eh. Okay.
Bang Dem pergi ke tempat yang banding panjat tempat tadi L dengan M tu. L dengan M. L dengan M. A B C. Mana L dengan M? J K L. Ah, tu dia. Nice. Terbaiklah Leo. Guna kunci eh. Thank you Leo. Finally the last notebook. This one seems to belong to someone named Doc. Okay, lepas tu? We found the four outsiders' notebooks and a note how to fix the transceiver. Let's bring back this to Momo up the building on the Orange Neon. Okay, selesai sudah. Thank you, Leo. So, kita kena pergi balik ke rumah Momo tadi untuk bagi dekat dia. Eh, apa tu? Untuk bagi kat dia. Ah, keempat-empat buku tu. Terbaiklah, Leo. Jom. Kita pergi balik tu kat rumah yang ada lampu color orange tu. Ha. Macam ke sana. Turun. Yes. Hai, hai Momo. Assalamualaikum. Show them. Tunjuk ke empat-empat lah eh. Okay, selesai sudah kita punya quest mencari empat notebook. So kita angkat sekejap, aku rasa mungkin lepas kita end. Sebab jam pun dah menunjuk jam 11.30. Dan mungkin di kalangan kita yang perlu berehat untuk esok bekerja dan kerja dan sekolah sebagainya eh. Voila, it works. Come with me. Up there, see that building high above the others? If you install the transceiver at the very top of that tower, we should be able to communicate with the whole city. Oh, my friends might be still out there, okay? If there's a way out, they'll know it. Okay. You are the only one small and quick enough to evade the Zergs. We need you, little outsider. Bring us to the sky. Ah, betul lah, Leo. Aku rasa Zerg tu yang tikus tu kot. Kita suruh pergi naik ke atas tu eh. Okay, baik. Okay guys, aku rasa Leo, aku rasa sampai sini dulu aku punya live malam ni. Sebab rasa dah lewat. Kita sama besok, okay. So guys, before aku end, aku nak ucapkan juta terima kasih kepada yang menonton, yang sudi menemani aku. And always remember, stay safe, stay healthy, and jaga SOP. And see you tomorrow. Aku terima kasih mas. Bye bye.
We'll be right back.